Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengadakan perjumpaan bulanan dengan warga kerja JPM di Putrajaya. Sidang media pembentangan laporan kajian indeks Malaysia Negara Rahmah 2022 oleh Pertubuhan Ikram di Petaling Jaya. Niagawani turut mengupas peranan penyertaan United Kingdom dalam perjanjian komprehensif dan progresif bagi perkongsian Trans-Pacific CPTPP kepada Malaysia. Turut menjadi tumpuan dan analisis Awani ialah isu mogok doktor kontrak yang dijangka diadakan di beberapa negeri. Tumpuan dan banyak lagi akan dibawakan di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.